Okay, ambil 3 biji telur. Pukul macam ni. Kita tuang dalam tofu tadi. Okay, Syah nak letak garam sedikit dalam 2 cubit macam tu Okay, gaul-gaul sedikit. Sekarang Syah nak steam dulu. Panaskan minyak, masukkan bawang putih yang cincang halus macam ni. Okay, sekarang Syah nak masukkan cili padi merah, mushroom shiitake dan ayam cincang. Tumis je semua bahan ni.